Quizás, pero bueno, para mí. Ya, pero las cuñas. Finales. A mí la paña, pues le llaman. Sí. Ha sacado vos pelas en Gilead. Ah. La cuñita. ¿Otra vez? Sí. ¿1,3? Mira. Puta, No. no. Así ya se acabó a pelar. A ver. Tengo Ah. cosquillas, tengo cosquillas. ¿Ah? Tengo cosquillas. Hasta el fascista. Hola, ma. Fascista ¿Qué? na lleva el pasín. ¿Tengo apuntes? ¿No? ¿Qué son bobos? ¿Cómo han llegado bobos? Y Buru con el programa. Tal vez fui cuida, era muy cuida. Pero eso está en cuida. Y yo, Final Fantasy. Birmania. Tira. Y la hecho un chapa. Ahí tenía. Rabani, do you want a beer, snowman? Fly, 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 my own little flowers. See ya. Position in the air, deals with incoming security teams once the ground crew has what we're after. We coordinate an evac and meet my contact with the file. Are we clear? Ah, yes, boss. We never meet again, we never met at all. I love you all, which is why it's best we pretend that nothing happened. And if it did happen, it wasn't me, and it wasn't me because I was never here. Stay strong. La fito. Ah, estrés. Estrés. Aku nak ground team, ground team. Ground team banyak, oi. Gana, aku nak gana Asia. Gana lah. Aji pilot lah, fuck this shit lah. Aku ground team lah. Ready ya, ready. Apa tu? Tu ada gear? Apa gear dia? Apa meripik? What the shit? Oh. Guns lah bodoh, apa lancar kau ni. Kau tengok bawah tu letak gear. Yalah, guns lah, guns and gears. Our gear to use. Aku pilot ground team. Leader setup cost 54k. Dapat balik 135. Cable. Asal tak ada 51k. Oh. Spaceship kira human. Mana aku ni korang? Mana tu kan? Apa ke? Pakai macam gini ya. Soal aku pengen naik NTT. Ah, Allah Akbar. Oh.
Asal aku tak nak TD. Nak tahu. Aku boleh naik motor kat aku je sah. Oh, buka aku punya kereta. Kat sini, kat sana. Jauh siya. Where's the Valkyrie? Where's the Valkyrie? Eh, pergi mak jauh. Kau dengan aku, Ben. Oi, jauh. Jauh, bodoh. Jauh lagi. Kau gila eh. Eh, langgar aku je. Tak leceh lah. Rumah tu dah curi tepi jalan ni. Dia tak beli je. Dia ambil. Tau macam mana tu dah. Aduh. Shit. Wah, gila bodoh dia ni. Patrice, ¿dónde Patrice? Aduh yakin aku ikut kau sia. Kau ikut aku eh, baiklah. Jadi kau pun terjatuh lah. Obviously lah. Yeah. Okay, sepatutnya Aziz akan sampai dulu, ada pilot je. Gila cara tu, dia bantuan gitu je. Kau buat apa Hafiz? Aku tengok. Aduh. Itu ni kata balik. Kau punya kereta macam hal. Masuk air eh? Masuk air. Bodoh lah. Kami-kami. Tak suka je duduk ni. Sekali kau ni masuk air. Ada bika lah. Si, dia sampai si. Gila kan kereta sini. Habis dia mati.
wait, aku kena ambil kat mana? Kau gun, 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 gun. Aku ambil gun eh? Okay. Gun saya. Gun, gun. Gun. Aku pun gun eh? Haa. Aku berkairi lah. Apa? Aku berkairi. Aku berkairi. I am berkairi. Oh Aziz, so kirakan aku pun kena turun kan? Don't know, I don't think so, no. Only Aki and Patrice. He's 2 up, 2 okay. Down. So aku gana, gana. Wah, aku kena turun. Ah, nanti kita can shoot, tak lah. Kita turun, kita bawa pulang. Kita turun, kita bawa pulang. Kita turun kita buat apa? Nanti ada instruction. Dua orang. Baik, aku dah agak aku buka tempat dua orang. Aku dengan Fatih down tu. Asyik pilot, Daniel gunner. Eh, ni kita lompat je ni. Lompat? Aku dah lompat. Aduh, aku pada palsu. Ui, jangan cuba ni. Nanti kita kena dekat night vision tu lah terus. Kau ingat tak dulu aku lihat aku mati tau? Ui, kau jangan. Azhar, lu lakar tengok, kau kena kelakar Azhar. Haa. Ground team, time to switch to night vision. Yeah, night vision. Macam nak switch to night vision? Kau tekan L1 R1 weh. Nanti dia fokus on the landing. Let's go. Mana nak pergi sini? Oh ni kena pergi sini lah. Parking lot tu. Mari kita parking lot. Oh nak vision. Apa tu? Bezanya kan nak vision dengan tengah tak light vision. Light vision lagi gelap. Blow the control panel. Dia letak bom eh? Kau kena turun ni Aziz? Haa. Letak mana? Okay. Tak, aku nak letak situ je. Kau letak dekat door. Sama. Aku letak dekat door. 3, 2, 1. Hold off security, mampus. Wow, ramai je. Turun. I'm trying my best, he's the fastest I can go. Okay. Tak apa. Aku dah shoot, apa-apa aku boleh shoot. Kau gila ni Matis. Apa pula? Kau nampak eh. Kau kau nampak? Oh, dia. Go. Shoot ah. Then. Bawa. Directly bawa. I cannot shoot. Kau kena. Aku tak boleh like. Ni lah. Legit. Kau tak kena tu dulu. Banyak.
Aku dah kena. Aku lagi tak nampak dulu kau tak tahu. Ah, saya tak lampau tu. Ada helikopter. Ah, mati, yang mati, yang mati, yang mati, yang mati. Mati, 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 mati. Shit. Okay, the pilot. Ready. Ya, aku smoking. Apa? I see. Shoot the van, the van coming in. Ah. Shoot helicopter. Helikopter kat sini je. Mati kau. Kena tu makan dulu. Aku tu one of the keypad. Tapi aku tak beli tu. Kau just randomly shooting kan? Kau jauh sangat. Aku takkan nak buat-buat bersih je. Oh shit. Helikopter. Yes. Alright, the other one. Oh, blackout already. Cepat panik. Sorry. Kau panik. Susah pun nak buka ni. Tak gelap. Aku dah deep in the river. Tak nampak
Okey, tu dah terjun, terjun, terjun. Oh, no. Terjun, turun air. Kau dah ada river. Sekarang di mana? Aku tak tahu. Kat bawah. Panel dia mana? Oh, tunnel dia kat sini. Sini, sini, sini. Eh, bukan. Mana? Ui, kau tengok tunnel dia jalan pun. Sekejap, ambil air dulu, ambil air dulu. Kau tengok bawah pun. Jalan lagi. Mana? Turun ni, turun ni, turun ni. Bukan ada. Yang kalau kuning tu. Jebu, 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 jebu. Habis, habis. Kau tak bunuh orang pun. Tak, saya dah nampak dari sini lagi. Bro, aku dah habis. Eh, kau dah habis? Oh tak, lebih satu. Ada lagi satu eh? Oh, oh lagi tiga. Oh. Oh, ada ada ini for less tiga. Ya, kita boleh tembak for now. Cepat. Korang kat mana saya cepat lah. Dekat tengah swimming. Just oh, schooling. Just schooling, yes. Aduh, kau laju. Aku, asal aku laju. Aku tahu, asal kau tu. Kau nak jenis kuning kan? Haa, nak angkat jenis kuning. Aku suka kuning, saya suka kuning. Alright, tell yourself that maybe one day you come true lah. Bulu jauh pun. Ada, di belakang sikit je. Recording, apa yang recording? Cepat. Aku takut bro, aku ni nak tinggal dulu. Kau dah keluar? Dah dah, aku dah keluar dah. Ben. Tuh, nasib. Okay lah, not bad lah, last minute heist. Mana kau? Throw flare, throw flare. Aku nak tengok. I cannot see. Barang juga ada flare. Yeah. Are you all on a beach? Dah. Oh, ada. Nah. Tengok lah siang. Alright. Yo, datang lo, tolong. Tolong lo, tolong. Oh, timbang. Dah move. Tepi. Kau nak dekat ni eh? Aku takut nak kena kau, legit. Bukan tu kau land, pasal kau keluar. Oh. Nasib tak masuk air, Zack. Kau nak jalan ke opposite, sana, pergi sana. Apa-apa lah. Pergi sana. Pergi mana ni? Tu, opposite. Opposite sana? Pergi sana, lepek. Lepek? Straight. Jom. Wah ni, kena baik-baik sana. Masalah sangga punya aku macam tak even. Dah. Jangan. Aku, I will die. I'm not kidding. Tak. Dan kau masuk co-pilot? Okay. Susah saya nak tembak one side. Yalah, kau supposed to be co-pilot. Kau setting tak ada angles ya. Kan. Okay, let's go. Operating the helicopter gun. Oh yes. Holy shit.
ni. Oh shit. Oh fucking hell. Mampus. Apa kata kau lari je weh, diorang ada missile weh. Cannot, we have no, we have to take them out. Legit, I'm not kidding. Oh bro, ni kena kita mati. Okay, dah, lele. Oi! Mampus. Kejut siul aku. Mak jentel aku terkejut, jentel. Kau tak boleh stay one spot je. Kita tak tengok atas. Get out the helicopter. Let me out. Aku tak boleh keluar. Let me out. Bro, tak boleh keluar bro. Let me out. Okay, kau kita tak boleh keluar. Korang chill. What do you mean? Nak keluar please, aku nak keluar please. Let me out please. Kasih aku keluar lah, please. Let me out. Aku nak keluar. Oh, solid. Oh, jadi kau di misi tu pasal kau bunuh-bunuh-bunuh lah. Yes. Mana dia? Are they even coming in? Jauh saya dorang. Ni siapa ada tu? Ada tu? Kau jauh kan? Jauh ya. Kau bunuh dua, ke tiga, lepas lagi satu dia kena. Kau tu macam nak aim kan, Alkit? Aku tahu. Diorang datang kat kita ke tak ni? Datang. Dia really slow. Yeah. Normal lah. Really slow. Helikopter ke? Ayah ada. Sekejap. Ni satu aku ambil dan kita cakap. Aku ambil lagi satu, lepas lagi dua je I beli. Sumpah slow saya. Slow gila babi. Who shooting saya? Kau tembak apa saya Agit? Ha? Tak ada apa-apa, aku main tembak. Aku nak keluar dari helikopter ni, asal tak boleh keluar. Kau lah, aku nak keluar. Siap lah, oi. Okay, nak sampai, nak sampai. There it is. Nice. Naik. Jom, yeay. Aku nyeting, aku nak bunuh dulu lah. Thank you.
Tu. Tau. Skill lah, ya. Okay, dah. Oh, toy. Cuk, ada anak. Dua? Belum lagi, ada dua. Ada air. Oh, fuck. Ambil, cepat. Cepat kau pusing kat tempat asyik, baik. You know how bloody hard it is to fucking do this shit. Dah. Jesus. Jatuh dah. Where is the fucking helicopter? Cepat. Valkyrie, military helicopter. Ah, kita. Dan kau pakai tim apa tu? Tim apa daripada the helicopter itself? Ui, cembel ni. Let's go. Lancar ni. Tu lah, connect je. Nanti cakap apa? We meet our country safe, but that does not mean that I'll like you. Connect lah, kau tahu lah. Benda dulu. Aku nak turun. Yeah. That was easier than expected, sir. Easier than the last mission. Yeah, though. Easier than the fucking. Lagi senang daripada yang pirebek kan. Ha, ah, saya. Ini susah. Kau kawan tadi kan? Ah, yang lari. Lari, hidup lagi. Hah? Ya ke? Okay. Apa tu? Asal kau ambil? Asal kau ambil kan? Kau nak bunuh diri pun. Oh. Leh. Hoi. Cool guys don't look at explosion. Baik lah. Apa aku brown saya merepek. Baik. Baik lah, 1, 3, 4. First time bonus, wuih. Cik, 3, 3, 5 cik. Oh, asya. Wuiuu. Wow lah, Zek. Okay lah, tak lama sangat. Sebab semalam kita habis kompak lebih sejak tu, guys. Dua. Kita habis 2 jam gitu ya. Baru kau 2? Yang lagi kan. Patris, kau boleh tak Patris? Okay. Yeah. Kau okay lah Patris. Okay. Ini Matrix Club eh. Sialah. Vanilla Unicorn. Hmm.
sakit dekat sikit lah. Oh, kau pula aku tak nak tengok dia ni lah. Dah keluar sikit lah. Ui, okay, sekarang aku nak beli number plate baru dulu. Aku yang number plate ada dua je, dah cukup je. Aku nak aku ada satu je, sorry. Nak, ada satu Brooklyn dengan Dan Fly. Kau ni tak tahu lah. Fly. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. Jangan. Asal aku dah lelai lah, okay. Aku nak beli, I want to buy my own plate tapi aku tak boleh je. Eh, dia dah bising. Yeay, aku dah level berapa? Oh, okay, 2000 dah. 2000 for good behavior. Dia rasa kau tak gerak. Sama-sama, aku nak tukar plate. Eh, tunggu aku, tunggu aku. Aku nak pergi Los Santos Custom. Ada orang potong kita ini. Jom. Sama-sama. Sama-sama nanti. Yang gede, yang Los Santos Custom yang kita selalu pergi tu. Oh, yang biasanya Los Santos lah. Yep. Kita pergi ikut kau je lah. Ya, jom, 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 jom. Los Santos biasa kat situ ke? Haa. So, your employer, he tells me it's over. He did a great job. Only I've got no idea what you were up to. Normally, I know things, and not knowing kind of creeps me out, but this time, I feel like wah, sacok things lah, Jack. Out even more, so don't tell me. Just lay low, and I'll get in touch if there's where one. Where to go, where to go? Wait, don't move back, go. Eh, hey. A miracle that you want me to perform. The boo, hey. Patris, Patris, tak nak mobil aku, Patris. Dah nampak dah. Dan fly. Kawan. Okey lah. Baca. Mana? Macam mana nak nak letak custom plate? Macam aku ni lah, aku ni pun custom plate pun. Macam mana? How you put? Tahu sebab kau pergi under plates yang section. Mana? Nama aku. Ah, Ben. Ben fly lah, Ben suka. Suka lah. Abis macam mana? Lepas tu kau pilih je nak pilih mana kau nak. What the fuck? What the fuck is your problem? Kita kau buka radio lah, bising je tak nak. Sekarang aku rank berapa lah? Kau rank 24. Bodoh lagi satu saya nak unlock minat purple. Legit tak? Haa, 25. Nice lah. Sialah. Ya, aku nak simpan duit nak beli Pinka Jester lah, Jack. Supra, Supra. Yang klasik ni kan? Yup. Supra. Macam next size pun. Macam belum, belum lagi. Okay, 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 okay. Boleh, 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 boleh. Apa? Nak parking sikit.
Ya. Nak aku curi aku jual. Easy mami. Kau tengah tu sini masin je. Apa? Tak, aku dengar suara macam orang tengah tengok cinema scene. Siap orang. Aku besar aku siap. Jadi kau tak jual, aku kena keluar lah. Kalau sebarang kau jual. Cak, aku nak jahanam kaki itu matri ke? Aku dah ada satu custom. 3 PAM Siap PAM Fondoh, kereta aku ni korang kau gila tu. PAM 2x3 kereta aku je kau langgar. Pelanggan. Sekejap. Mana? Selagi lima. Siap. Selagi lima. Kita boleh ramai. Daniel lah, dia kerja. Aku pun nak kena kereta. Sampah lah gila. Tak ada masuk. Tak ada masuk. Fuck lah. Dia bodoh kan kau. Ha? Mana kau? Sini. Sabar. Kasi aku naik kereta aku. Apa pasal aku langgar kau? Ya. Kita main langgar-langgar. Ya. Bodoh, sabar lah gila. Tak. Nak start ni high sah. Belum lagi. Haven call aku. Aku tak nak kereta. Bodoh aku yang kereta sia. Sos. Turn it around. I cannot. Habis bateri pun aku nak lari. Kau dengar kau bas. Kau buka non stop for FM. Oh my god. Kau jangan terus. Ini Patris. Oh my god. Mingo. Ini tu orang yang tu. Hey Terrace here. You need to do this. Mana dia? Buy the terabyte truck on Warstock. We turn it into a nerve center and start taking scores. I've got some great ideas. I just need someone to execute them. I'll go. Asyik tu orang lagi. Ah. Mana kau? Jom. Oops, sorry. Kita kena jahanam je. Dah lah. Asyik tak ada. Apa? Mana? Jom aku buka. Jangan. Mana wayang? Tunggu aku. Ish. Oi. Bulu baru di PC. Ada limo kat sini. Ibu ada limo. Sialah. Wayang, jom tu wayang. Tapi pukul berapa? Wayang tu kadang-kadang malam tak ada kan? Ada. Aku tengah tengok. Tengok orang. Jom lah.
Asyik kau ni tengah cipi awan dalam kereta eh? Haa. Haa. Ya, tengok juga. Poli. Oh, saya nak tengok eh. So, you're saying that all this is your... Oh, alah, aku tak boleh masuk je. Pasal? Close. Cibai mak dia rasa. Cita kat. Dah budak keluar dah. Mana kau? Aku nak pergi tu. Stabby snacks. Wah, ah, snack. So, snack. Beli snack. Ni kat belakang ni ada kedai. Bagaimana je? Okay dah. Sini, sini, sini. Yeah. Mampus. You autistic boy. Ada yang tergolek saya Azri. Ada yang mau kita mesti semua orang orang ada problem. Aku ada bunuh kau tak? Aduh, thanks lah. Police was on me as well. Macam mana aku kena go? Sial lah ni Fatris. Kau tembak aku dulu kan. Kau pun sama. Siapa ambil kereta aku lah? What the fuck? Oh, aku ada 3 star. Asli kau buat kereta aku gimana tadi? Try and get your crater then. Apa? Wow. Kau buat kereta aku Azri. Mati. Mampus. Tak boleh keluarkan je. Macam siap. Ayu mampus lah. Sialah. Do you have a new tattoo? Aku nak beli baju. Hi Spur, hi Spur. Belum lagi call aku. Oh le, okay okay. Gimana tu? I wanna be a woman. Just for you. Let's not pussy. I wanna know you being a. Eh, tapi nanya actually okay juga. Kita tak pernah complete heist dengan cepat lah. Ya. Dan, can you pick me up? Mana kau? Kat tempat tadi. Aku nak buat pick plate aku. Aku dah buat. Coming, coming. Boleh ambil aku? Boleh, boleh. Dah eh. Kau jauh eh? Sekejap, sekejap. Aku ambil Fatris dulu. Fatris pergi dekat. Alright. Tapi sampai dengan aku. Ha? Sampai ada aku. Ah, kau boleh sendiri sudah. Hahaha.
is nice, huh? All the way, eh? Oh. Kimak rabak pun aku yang begitu. Rabak gila. Eh, gila Santos, aku nak change number plate. Okay. Sekejap. Let me bring you for a ride. Aku punya kereta impounder je lah. Aziz, kau drive masuk dalam. Macam nak ambil lah. Kau pergi, kau tengok map pasal macam ada kereta kau. Haa, kena bayar $250 tau. Sial lah, $250. Ya, yeah. Nak kereta aku. Yes, Laila. Terus sikit. Tak ada pun kereta aku. Laila? Ingat kereta tu. Jesus. Apa pasal Laila? Is what I call my... Ahem, ahem. Burung nak kereta aku. Dia punya nickname. Only I call you that. Aku buruk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana kereta aku? Assalamualaikum. Salam. Salam. Mana nak kereta impound duit? Assalamualaikum. Kau? Gila. Wadri. Belah lah. Assalamualaikum. Salam. Boleh tak aku ditipu ni? Assalamualaikum. Salam. Mana ada kita ditipu ni? Apa kau? Dia jawab lah, mana ada kita ditipu ni? Macam mana nak ambil kereta inbound ni? Mana kereta aku? Kau tengok lah map. Kau punya kereta mana? Tak ada kereta aku. Ada yang tu bet. Kau tengok betul-betul lah. Serius tak ada, serius. Laila, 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 Laila. Bodoh, kereta aku lawa saya. I can get one more tattoo at the side. Ayah aku. Kau kat mana lah? Ni ponde. Dah eh. Gila kau rasa. Gila kau kau. Ya, tak ada tulis ke. Eh, sabar. Oh. What the fuck is this? Oi. Sial lah. Aku nak balik rumah. Sial, balik rumah.